dan salam sejahtera bersama saya Meja Ismail bin Manggil dalam Bodi EPM Sarawak edisi 24 September 2019. Langkawi Lifeguard Challenge. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia Langkawi telah mengadakan pertandingan pasukan penyelamat pantai pada 21 hingga 22 September 2019 bertempat di Pantai Cenang Langkawi. Acara itu bertujuan untuk meningkatkan kesedaran di kalangan orang ramai mengenai kerja pasukan penyelamat pantai di pantai resort di negara ini. Cabaran selama 2 hari itu menyaksikan pasukan APM negeri yang menyertai acara kategori tertutup, sementara 6 pasukan dari Hotel Agensi Pelancongan Tentera Laut Diraja Malaysia dan Jabatan Bombarder Penyelamat Kedah berada dalam kategori jemputan agensi. Dalam kategori tertutup, APM Sarawak telah merangkul juara keseluruhan kategori dan membawa pulang piala pusingan dan medal. Majlis kesyukuran bagi meraihkan kemenangan mereka telah diadakan pada 24 September di Pejabat APM Negeri Sarawak. Dalam majlis tersebut, Pengarah APM Negeri Penolong Pesuruhjaya Pertahanan Awam Mohtar bin Samad telah menyampaikan amanat serta ucapan tahniah kepada pasukan APM Sarawak. Turut hadir pada majlis tersebut ialah Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Kutbet John Martin Quadra, Timbalan Pengarah APM Sarawak. Kunjungan hormat bersama Timbalan Naib Chancellor Universiti. Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Kutbet John Martin Quadra, Timbalan Pengarah APM Sarawak dan Major Pertahanan Awam Ismail bin Mahidin telah mengadakan kunjungan hormat kepada Yang Berbahagia Profesor Dato' Muhammad Fazil bin Abdul Rahman, Timbalan Naib Chancellor Universiti merangkap Komandan Negara Siswa Universiti serta Ketua Sekretariat Task Force Pembangunan Bencana Pasukan Siswa Angkatan Pendidikan Awam Malaysia Peringkat Tahun Sarawak. Dalam perbincangan tersebut, pelbagai inisiatif yang telah dibincangkan bagi mengukuhkan lagi tugas dan peranan APM dalam mendepani bencana di negeri Sarawak. Kamilah angkatan pertahanan awam Malaysia.